이 정도. 야, 싸워. 나 일본 알아보자. 일이야. 얼마나 생기냐고. 똥파 농 캣똥파 캣똥 양분 그치 봐 야. 야. 어, 잡아. 네 집안이나 봐봐. 네, 봐봐. �ikin warna hitam buat biji paling ujung bawah lah, kalau putih yang paling atas itu. Nah lihat hitam kan. Tumpah tetep yay malah bagusnya pakai jempol. Boleh bikin berdua. Ya boleh. Ini ya boleh segitu. Gak apa-apa, nanti dirapiin lagi merahnya. Udah. Ya. Hati-hati ngapusnya. Enggak.
Nah, dah. Segede yang kak, kak, ya. Oke. Iya.